sebagai mukadimah tuan-tuan, bersama dengan kita pada malam ni seorang ulama hadis yang terkenal daripada negara Asy-Syam, Syekh Dr. Muhammad Mu'taz As-Subaini Ad-Dimashqi Asy-Syafi'i. Beliau bernama Mu'taz Subaini, diberi gelaran Musnidus Syam. Musnidus Syam dengan maksud orang yang paling banyak ataupun ulama yang paling banyak mengumpul sanad-sanad hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Syria. Bukan di Syria saja tuan-tuannya, di seluruh negara Syam. Beliau pernah datang di masjid ini pada awal tahun lepas dan Syekh telah mengijazahkan kepada kita sanad hadis Musalsal bil Awwaliyah. Jadi kalau yang ingat tahun lepas tu, awal tahun 2017, Syekh dah bagi sanad tu. Dan malam ni insyaAllah dia akan bagi sanad yang kedua pula, Al-Musalsal bil Mahabbah. Okey tuan-tuan, untuk makluman tuan-tuan, Syekh merupakan guru saya ketika saya belajar di Syria tahun 1992. Dan beliau mengajar pelajar-pelajar Malaysia tuan-tuan lebih kurang selama 30 tahun di ma'had dan juga di rumah beliau. Dan dia ni amat sayang kepada pelajar Melayu. Rumah dia ni ramai budak Malaysia belajar secara percuma, dan dia menghabiskan waktu dia untuk mengajar pelajar kita dekat sana, ya, pelajar Malaysia di Syria. Dan beliau antara yang mendapat sanad hadis daripada seorang ulama hadis yang terkenal di Makkah, Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani Al-Makki, yang meninggal pada tahun lebih kurang tahun 80-an. Jadi tuan-tuan, insyaAllah pada malam ni Syekh akan berikan sanad hadis ni kepada kita. Yang tuan-tuan tengok tu, afwan sini. Yang tuan-tuan tengok panjang berjela ni bukan hadis tau. Yang panjang berjela ni sanad perawi-perawi hadis sejak zaman Nabi sampai zaman kita pada hari ini. Ya. Zaman kita ni makna Syekh lah orangnya. Syekh ambil pada Syekh Yasin tahun 80-an dan dia pegang sanad ni pada hari ini 2017. Kita meriwayatkan hadis ni daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi panjang semua ni perawi. Yang hadisnya yang pendek ni ha. Ha, yang tengah ni hadis. Jadi tuan-tuan kena perhati elok apa yang saya bacakan. Apa makna musalsal bil mahabbah tuan-tuan ya? Musalsal dengan makna berturut-turut, berepisod-episod. Setiap perawi hadis akan sebut benda yang sama. Di sini kan nanti kita akan dengar Syekh sebut inni uhibbuka faqul. Dia kata macam tu, aku suka kepada engkau. Kemudian perawi yang sebelum pada dia, tok guru dia pun kata macam tu, inni uhibbuka faqul, aku suka pada engkau, maka bacalah, ada hadisnya. Guru kepada guru dia pun sebut macam tu juga, inni uhibbuka faqul. Sampai kepada sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum ajmain, sebut benda yang sama, inni uhibbuka, aku sayang kepada kamu. Dia panggil apa? Musalsal bil mahabbah. Secara berturut-turut semua perawi akan sebut aku suka pada engkau, aku suka pada engkau. Ni bukan suka bab cintan, bukan tuan-tuannya. Ni suka kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk tidak melengahkan masa, ana serahkan pada beliau. Tafadhal sidi. Ketubu ismu ismul ab ismul jad. Okey. Dan saya kata kita nanti tulis nama kita, nama abah kita, nama atuk kita dan berapa hari bulan kita ambil hadis ni pada hari ni. Hari ni berapa Muharram? 17. Istaim bi zamilu za wahid la ya'rif. Saya kata siapa yang tak pandai tulis Jawi tu minta kawan sebelah tuliskan dengan tulisan Jawi ya. Hattu tarikh 18 Muharram 1439 Al Jami' Al Azraq Shah Alam. Ini ya, tulis nama kat sini. Hadza kat sini. Wa inna nama contoh kalau saya kan. Hadza wa inna Muhammad Nazmi bin Abdul Karim bin Nasrun bin Dahlan contoh. Makan wazalika bitarikh berapa hari bulan 18 Muharram 1439 kat sini tarikh dia. Yani sayadkhul as-sama' al-an عندما تسمعونه تكون الاجازه بصحيحه بمحلها. Di Madinah, di bandar mana? Di bandar Shah Alam, di Masjid Negeri. Masjid Negeri Shah Alam ya kat sini. Hatta as-sighar adbitu sama'ahum wa kadhalika an-nisa.
Saya kata begitu juga kalau ada anak-anak kecil yang datang malam ni, umur dia 4 tahun ke atas, dia dah layak meriwayatkan hadis. Hadhihi ijazah azimah li'anna isnadaka sayattasil minka ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya kata benda ni amat mulia dan amat penting, sebab sanad kita, salasilah kita bersambung sampai ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis 'alaiha jayidan hadhihi ijazah. Waktu saya pesan jaga elok-elok jangan letak dekat lantai, bawa balik nanti bubuh dalam apa file ke, bawa dalam frame sebagai memuliakan sanad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqul al-faqir al-mustaghni billahi amma siwah Abu al-Izz Muhammad Mu'taz al-Sawbini Dimashqi al-Salih al-Athari. قال لي شيخ مسند العصر المحدث علم الدين محمد ياسين ابن محمد عيسى الفاداني المكي إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا محمد عبد الباقي اللكنوي الأنصاري المدني إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا فارح بن محمد الظاهري المدني إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا محمد بن علي السنوسي إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا الجمال عبد الحفيظ العجيمي إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا محمد هاشم ابن عبد الغفور السندي إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا عيد بن علي النمرسي البرلوسي إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا المعمر محمد البهوتي الحنبلي إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا عبد الرحمن البهوتي إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا نجم الدين الغيطي إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا الحافظ جلال الدين السيوطي إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا أبو الطيب أحمد بن محمد الحجازي الأديب وأنا أحبكم فقولوا اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا قاضي القضاة مجد الدين إسماعيل بن إبراهيم الحنفي وأنا أحبكم فقولوا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا الحافظ أبو سعيد خليل بن كيكلدي العلائي وأنا أحبكم فقولوا اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا أحمد بن محمد الأرموي وأنا أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا عبد الرحمن بن مكي وأنا أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا الحافظ أبو طاهر أحمد بن محمد السلفي وأنا أحبكم فقولوا اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا محمد بن عبد الكريم وأنا أحبكم فقولوا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا أبو علي الحسن بن أبي بكر ابن شاذام البغدادي البزازي وأنا أحبكم فقولوا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا أحمد بن سلمان النجاد وأنا أحبكم فقولوا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا الحافظ أبو بكر عبد الله بن محمد بن أبي الدنيا وأنا أحبكم فقولوا اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا الحسن بن عبد العزيز الجروي وأنا أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا عمرو التنيسي وأنا أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
قال لنا الحكم بن عبدة وأنا أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا حيوة بن شريح وأنت تعلم ما بيني وبينك أي من الحب فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا عقبة بن مسلم إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا أبو عبد الرحمن الحبلي إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا عبد الرحمن بن عسيلة الصنابحي إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال لنا معاذ بن جبل رضي الله عنه وأنا أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يا معاذ إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أخرجه الحاكم في المستدرك والبيهقي في الشعب والديلمي في مسنده مسلسلا، وأخرجه مسلسلا الثعالبي في منتخب الأسانيد، والسيوطي في جياد المسلسلات وقال صحيح الإسناد والتسلسل، والسخاوي في الجواهر المكللة وقال هذا حديث صحيح المتن والتسلسل، ومحمد عابد السندي في حصر الشارد وابن عقيلة في مسلسلاته ومحمد عبد الباقي الأنصاري المدني في المناهل السلسلة، والفاداني في العجالة أي شيخنا في الأحاديث المسلسلة. هذا ولقد سمعتموه مني بشرطه في هذا اليوم الأغر، ولقد أجزتكم به قولوا قبلنا الإجازة. Syekh mengijazahkan kepada kita hadis ini, maka kita jawab ramai-ramai qabilna al-ijazah. وذلك بتاريخ كل واحد يكتب 18 محرم 1439 في مدينة شاه علم الجامع الأزرق. Macam kita katakan tadi ya, tulis nama bin kita, abah kita, atuk kita dan tarikh 18 Muharram 1439 di Masjid Negeri Shah Alam. Usikum bitaqwallah wa ada'il fara'id. Dan saya pesan kepada kita supaya sentiasa bertakwa pada Allah dan menjauhkan diri daripada segala maksiat. Al-iktsar min zikrillah. Dan perbanyakkan zikrullah. Syafaqa 'alal khalq. Menyayangi makhluk-makhluknya. Walhamdulillahi fil bad'i wal khitam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Al-mutasharrif bi khidmatil hadith an-nabawi asy-syarif. أبو العز محمد معتز السوبيني الدمشقي الصالح الأثري غفر الله له. الآن أيها الأحبة دعوني أحلق في سماء هذا الحديث. Sekarang saya kata saya akan masuk kepada syarah hadis ini. هذا الحديث يتعلق بالمحبة. Hadis ini tuan-tuan menceritakan tentang kasih sayang. الإسلام دين المحبة. إسلام merupakan agama kasih sayang. النبي عليه الصلاة والسلام أحب أصحابه. رسول الله صلى الله عليه وسلم cukup menyayangi para sahabatnya. وأحبه أصحابه. Dan sahabat-sahabat pun menyayangi Nabi صلى الله عليه وسلم. لا يمكن أن نصف في هذه المحاضرة ما جاء في ذلك. Kita tak boleh nak sifatkan bagaimana cintanya sahabat kepada Nabi pada malam ini. Terlalu hebat cinta mereka. Lama kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhajiru min Makkah ila al-Madinah. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah daripada Makkah ke Madinah. Waqad 'atisha ma'a sahibihi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Yang menemani perjalanan Nabi ialah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala an. Fa ahdara mazqat laban. Lalu Sayyidina Abu Bakar tuan-tuan membawa sebekas air susu. Wa kana 'atashu Abi Bakr
أشد من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ketika itu tuan-tuan, Sayyidina Abu Bakar lebih dahaga daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. يقول أبو بكر فقدمت هذه المذقة للنبي صلى الله عليه وسلم. Lalu aku utamakan susu ini untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka Nabi minum susu ini sallallahu alaihi wasallam. وارتويت أنا. Tuan-tuan, Nabi minum, Sayyidina Abu Bakar yang hilang dahaga, subhanallah. Ma hazal hub. Hebat tuan-tuan ya. Nabi ma hazal syuur. Sayyidina Abu Bakar hilang dahaga, subhanallah. An-Nabi yashrab sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr yatarawa. Yang minum Nabi, Abu Bakar tu dapat tumpang hilang dahaga tuan-tuan, subhanallah. Hebat sangat. Hazal hub. Ini dengan sebab sayangnya Abu Bakar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. An-Nabi alaihi salatu wassalam كان عنده خادم عبد اسمه ثوبان. Nabi sallallahu alaihi wasallam ada seorang pembantu bernama Thauban. Thauban kan يخدم النبي صلى الله عليه وسلم. Thauban ini tuan-tuan berkhidmat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ra'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ذات يوم وقد اصفر لونه. Satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat Thauban ini dalam keadaan pucat lesi mukanya. ونحل جسمه dan badannya jadi kurus kering. وظهر عليه الضعف nampak dekat badan dia muka dia lemah sangat dia ni. فقال المصطفى صلى الله عليه وسلم Lalu Nabi berkata kepada dia الشفوق الرحيم ya Nabi seorang penyayang dan pengasih السند الرؤوف seorang yang amat pengasih dan penyayang ما لي أراك بهذه الحالة يا ثوبان. Nabi kata wahai Thauban, kenapa keadaan kau macam ni? ما هذه الحال؟ Apa sal kau kurus kering ni, pucat kenapa? قال يا رسول الله. Lalu Thauban kata ya Rasulullah. أنا معك في الدنيا. أنا معك في الدنيا. Saya bersama dengan kau di dunia ini ya Rasulullah. أخدمك. Aku berkhidmat untuk engkau. وأراك بأم عيني dan aku melihat engkau dengan mata kepalaku ولكن tetapi إذا أنا مت tetapi kalau aku mati وإذا كنت من أهل الجنة kalau engkau besok masuk syurga ya Rasulullah ربما لا أراك mungkin kita tak akan bertemu ya Rasulullah وأنا أحبك كثيرا يا رسول الله sedangkan aku amat menyayangi engkau ya Rasulullah أين مقامي من مقامك Siapalah aku nak bandingkan dengan kau di hari akhirat besok ya Rasulullah. Anta fi a'la al-'aliyyin. Engkau berada di syurga yang paling tertinggi ya Rasulullah. Ma'an nabiyyin was-siddiqin was-syuhada'i was-salihin. Bersama para nabi, orang-orang yang siddiq, syuhada dan orang-orang yang saleh. Wa ana fi manzilatin la ya'lamu biha illa Allah. Tapi aku tak tahulah kat mana besok di hari akhirat. Ya Allah Maha mengetahui keadaan aku. Fa li ajli zalika ana hazin. Sebab itulah aku sedih. ولأجل ذلك أنا مريض. Sebab tu aku tak sihat. ثم أخذه البكاء. Lalu dia pun menangis. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يبتسم. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam tersenyum. ويقول له. Dan Nabi kata kepada Thauban. ألم تقرأ قول الله تعالى؟ Wahai Thauban, kau tak baca ke Allah berfirman. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Maka mereka-mereka ini bersama dengan orang-orang yang Allah beri nikmat ke atas mereka di kalangan para nabi orang-orang yang benar para syuhada dan orang-orang yang saleh dan mereka lah sebaik-baik teman فتبسم ثوبان. Maka Thauban pun tersenyum. وعلم أنه سيرافق النبي صلى الله عليه وسلم. Dan dia memahami dia akan menemani Nabi sallallahu alaihi wasallam di syurga nanti. اللهم أكرمنا بهذه المنزلة. Ya Allah kurniakan kami dengan kedudukan itu. Amin. ومرة النبي صلى الله عليه وسلم يدرس بين أصحابه. Satu hari tuan-tuan Nabi ini menyampaikan ceramah kepada para sahabat. فدخل أحد الأعراب. Tiba-tiba masuk seorang Arab Badawi. يسأل dia tanya ke Nabi Ya Rasulullah Ya Rasulullah Mata sa'ah Kiamat ni bila? Hadha kalam khatir Ni perkataan yang bahaya Sanaqta'ul haditha qalila Saya kata kita potong kejap kita pergi cerita lain Style lama tuan-tuan Syaratus sa'ati kulluha tahaqqaqat Saya kata tanda-tanda kiamat semua dah berlaku
الفساد في الأرض kerosakan di atas muka bumi شرب الخمور minum arak secara berluas-luasa الزنا زنا القتل القتل pembunuhan الظلم kezaliman الكثير الكثير banyak sangat tuan-tuan tanda kiamat dah berlaku رفع الأمانة من الأرض tidak ada amanah di atas muka bumi كل ما جاءت به الأحاديث تحقق semua yang Nabi sebut tentang tanda kiamat ni tuan-tuan kebanyakannya dah berlaku belaka بقيت الساعات الكبرى tinggal lagi tanda-tanda yang besar حتى الساعات الكبرى والعلم عند الله أصبحت قريبة والله أعلم saya kata kemungkinan besar tanda-tanda yang besar ni pun dah dekat sangat التطاول في البنيان هذا مخيف contoh seperti Nabi kata binaan yang tinggi-tinggi berlaku تغير الخارطة المناخية للعالم berlaku perubahan cuaca dunia pada hari ini ذوبان الكثبان الثلجية في البلاد الباردة tuan-tuan sedia maklum berlaku kutub utara ataupun kawasan yang bersalji ni dah mula cair ارتفاع الحرارة kepanasan yang melampau قلة الماء kekurangan air ارتفاع منسوب البحار dan air mula apa turun اختراق طبقة الأوزون أوزون kita semakin rosak هذا كله شيء مخيف ini semua perkara-perkara yang menakutkan di akhir zaman عندما تقرأ في جزء عما kalau tuan-tuan baca dalam جزء عما حول السماء والقمر والنجوم وما سيحدث tentang langit bulan bintang dan sebagainya ستشعر بخطورة ذلك tuan-tuan akan terasa kita ni dalam keadaan bahaya sangat الأعرابي يسأل يا رسول الله متى الساعة maka Arab Badawi ni ditanya ke Nabi ya Rasulullah kiamat bila أول علامة من علامات الساعة بعثة النبي صلى الله عليه وسلم tanda kiamat pertama apa dia tuan-tuan diutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tanda yang pertama نحن الآن بتاريخ 1439 من الهجرة. Kita hari ini tuan-tuan pada 1439 Hijri. يعني القرن الخامس عشر. Kita berada pada kurun ke-15. ورد في الحديث الذي رواه الترمذي. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi. في آخر الزمان. Pada akhir zaman nanti. السنة كالشهر. Setahun macam sebulan. والشهر كالجمعة. Sebulan pendeknya macam seminggu. Wal jumu'atu kal yawm. Seminggu macam sehari. Wal yawmu kas sa'a. Dan sehari seperti satu jam sahaja. Wa hakadha. Berlaku hari ini tuan-tuan. An-nas la yash'urun bil waqt. Kita tak sedar tahu habis masa kita. Anta tanzur ila nafsika fil mir'at. Kita kalau tengok muka kita dekat cermin, taqul sara 'umri 20. Kita kata, dah 20 tahun dah umur aku. Sara umri 30. Dah 30 tahun dah umur aku. Sara umri 40. Dah 40 tahun Sara dah umur aku. Sara umri 50. Dah 50 dah aku ni. Wa kadhalika al-mar'a. Samalah juga dengan orang perempuan. Anta takburu shay'an fa shay'an. Semakin hari semakin. Anta taqtaribu min al-qabr. Kita semakin hampir dengan kubur. Anta tadnu min al-maut. Kita semakin hampir dengan kematian. Intabih jayyidan. Perhati betul-betul. Wa yaqul mata as-sa'a? Maka Arab Badawi tanya bila kiamat ya Rasulullah? الصغير هذا يأخذ أبوه منه هذه الإجازة. نعم سيدي. الصغير الذي يلعب بالإجازة هذا طفل. قل له خذها حتى هذه وثيقة مهمة واكتب اسمه عليها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وماذا أعددت لها؟ Maka Nabi tanya balik ke Arab Badawi ni, apakah persediaan yang kau persediakan untuk kiamat? Ya hasrati alaina. Rugi kita tuan-tuan. La a'mala lana. Kita tak ada buat apa-apa amalan. Nahnu na'tarifu bi taqsirina. Dan kita mengakui betapa kita terlalu banyak kekurangan. Unzuru ila soal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan kenapa Nabi tanya ke Arab Badawi, apa yang kau sediakan untuk kiamat? Madza a'dadta laha? Apa yang kau prepare untuk pada kiamat ini? Ma hiya al-a'mal allati ta'maluha? Apa amalan yang kau dah buat? Qala ma a'dadtu kathira salatin wala siyamin wala zakat. Ya Rasulullah, aku ni sembahyang tak banyak, puasa tak banyak, zakat pun tak banyak, biasa-biasa je.
يعني أنا ما عندي زيادة على الفرائض. معنى dia ni hanya jaga fardu je tuan-tuan, tak buat semai sunat, tak buat, tak ada, dia ngam-ngam aja ibadat. ولكن أعددت لها حب الله وحب رسوله. Tapi satu je, aku buat persediaan, aku menyayangi Allah dan menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. حب الله, menyayangi Allah. Ya Rab, ana uhibbuk. Ya Allah, aku sayang kepada engkau ya Allah. يا رسول الله انا احبك يا رسول الله aku sayang kepada engkau ya Rasulullah. أعد لها حب الله وحب رسوله. Maka Arab Badawi ni tuan-tuan menyayangi Allah dan Rasulnya. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka kata Rasulullah صلى الله عليه وسلم. المرء مع من احب. Seseorang itu akan dihimpunkan di hari akhirat bersama dengan orang yang disayang. في حديث آخر. Dalam hadis yang lain. يحشر المرء مع من أحب. Dihimpunkan seseorang itu di hari akhirat bersama dengan orang yang dipaling sayang. قال أحد الصالحين. Maka berkata seorang yang saleh. إذا كان المرء يحشر مع من أحب فأنا لا أخاف المثول بين يدي الرب. Seorang salih pernah berkata, kalaulah di hari akhirat besok aku akan berhimpun dengan orang yang paling aku sayangi, maka aku tak merasa takut untuk berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tasawwaru yawmal qiyamah hunaka rayatun tunsab. Bayangkan tuan-tuan, di hari akhirat besok ada panji-panji yang dipacakkan di mahsyar. Al murabun lahum raya. Orang yang tak percaya kepada Islam ada benderanya. Az-zunat lahum raya. Orang yang penzina ada benderanya. Syaribu al-mukhattirat lahum raya. Orang yang menagih dadah ada benderanya. Wa kadhalik kullu ashabil fisqi wal fujuri wal kufri wal dalal likulli fi'atin minhum raya. Semua orang yang buat maksiat, buat kemungkaran, buat segala larangan, mereka ada bendera masing-masing. Kullu man kana ya'malu bi'amali ha'ula yuhsyaru tahta hadhihi ar-raya. Semua yang buat maksiat tuan-tuan akan berhimpun dengan bendera-bendera tadi. Nauzubillah min syarri. Amma muhibbullah wa muhibbu rasulih farayatuhum tahta liwa'il mustafa sallallahu alaihi wasallam. Adapun orang yang menyayangi Allah, menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka benderanya di bawah bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لذلك المؤمن هنيئا للمؤمن هنيئا للمؤمن. Beruntung orang beriman tuan-tuan, beruntung kita insyaallah. اذا كان محبا للنبي صلى الله عليه وسلم من قلبه فانه ينتفع بهذا الحب يوم القيامه. Kalau kita sayang Nabi betul-betul sepenuh hati kita tuan-tuan, maka sayang ini akan memberi manfaat kita besok di hari akhirat. ولكن يا احبائي ان المحبه تقتضي المتابعه. Tapi tuan-tuan, bukan senang nak sayang ni, perlu kepada mutaba'ah, kita ikut Nabi. La yakfi an aqul ana uhibbu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa la a'malu bi syar'i. Tak cukup kita hanya kata saya sayang Nabi, tapi engkau tak ikut arahan Nabi. Wa la a'malu bi hadiyi. Aku tak ikut petunjuknya. Wa la a'malu bi sunnati. Aku tak ikut segala sunnahnya. Hadza la yanfa'. Ini tak bermanfaat. Bal la budda وأن أقرن بين الحب والعمل. Tak boleh tidak tuan-tuan, bila kita kata kita sayang Nabi, kita kena beramal dengan apa yang Nabi ajar pada kita. قال سيدنا الحسن البصري. Berkata al-Imam al-Hasan al-Basri. سيد التابعين. Ketua kepada semua tabi'in. ادعى قوم محبة رسول الله. Ada orang mendakwa dia menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فأنزل الله. Maka Allah menurunkan, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Katakan wahai Muhammad, kalau kamu menyayangi kepada Allah Subhanahu wa taala, fattabi'uni, maka ikutlah aku, yakni Rasulullah, maka Allah akan menyayangi kamu. ويغفر لكم ذنوبكم. Dan Allah akan mengampunkan dosa-dosa kamu. لذلك الحب الذي تجسد بين أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Kasih sayang yang berada di dalam hati para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum. حتى قال أشد أعداء قريش في ذلك الوقت. Sehinggalah orang Quraisy berkata apa kepada Nabi. وهو أبو سفيان قبل أن يدخل في الإسلام. Abu Sufyan sebelum dia masuk Islam dia kata apa?
لم أرى أحدا يحب أحدا كأصحاب محمد لمحمد صلى الله عليه وسلم. Aku tak pernah jumpa orang sayang kepada seseorang sedahsyat sayangnya sahabat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إذا أمر النبي أمرا لبوا هذا الأمر. Apabila Nabi bagi arahan, terus mereka buat. إن قال لهم قوموا قاموا. Nabi kata bangkit bangkit. جاهدوا يجاهدوا. Berjihad berjihad. أنفقوا ينفقوا. Infak, maka mereka infakkan harta mereka. حتى كان إذا توضأ اقتتلوا على وضوءه. Sehingga tuan-tuan, kalau Nabi berwuduk, para sahabat berebut Nabi bekas wuduk Nabi sallallahu alaihi wasallam. أيهم يريد أن يدرك شيئا من فضلة ماء النبي صلى الله عليه وسلم. Kerana mereka nak mendapat sisa daripada bekas wuduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ليتبرك به. Untuk mereka bertabarruk dengannya. ليستشفي به. Untuk mereka mendapat dengannya. لذلك هنا في هذا الحديث نرى أن النبي صلى الله عليه وسلم أظهر محبته لمعاذ. Sebab tu tuan-tuan, dalam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan sayang Nabi kepada Muaz bin Jabal. ومعاذ كان شابا. Muaz tuan-tuan masa ni masih muda lagi. متفرغا للعلم. Kerjanya hanya menuntut ilmu. صار من علماء الصحابة. Sehingga menjadi seorang ulama di kalangan sahabat-sahabat Nabi. ممن يفتي. Antara yang dibenarkan memberi fatwa. Hatta arsalahu sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman. Sehingga Nabi menghantar dia menjadi mufti di Yaman. Wa arsalahu qablan ila al-Madinah liyu'allim. Dan Nabi menghantar beliau ke bandar ke Madinah untuk mengajar. Fa kana min ulama'i as-sahabati wa mafatihi. Beliau dikategorikan antara ulama para sahabat Nabi. Ahabbahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam لأن سيدنا معاذ كانت له أخلاق عالية. Nabi sayang kepada Muaz tuan-tuan dengan sebab Muaz ni mempunyai akhlak yang hebat. كان لطيفا. Seorang yang lemah lembut. حييا. Pemalu. عنده حياء. Sangat malu orangnya. عنده أدب. Beradab orangnya. عنده صفاء. Bersih hatinya. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام أظهر له المحبة. Kerana itulah Nabi sayang kepada Muaz bin Jabal. المحبة يا أحبابنا الميل القلبي. Kasih sayang ialah kecenderungan hati kepada sesuatu benda. ميل القلب نحو المحبوب. Kecenderungan hati kepada yang disayangi. هناك من يميل قلبه إلى المال. Ada orang cenderung hatinya kepada harta. هناك من يميل قلبه إلى النساء. Ada orang cenderung hati kepada perempuan. هناك من يميل قلبه إلى شهوة من الشهوات. Ada orang kecenderungan hatinya kepada hawa nafsu. هناك من يميل قلبه إلى العلم. Ada orang kecenderungan hati kepada ilmu. هناك من يميل قلبه إلى الذكر. Ada orang kecenderungan hati kepada zikrullah. هناك من يميل قلبه إلى المسجد. Ada orang cenderung hatinya kepada masjid. كحالكم أنتم. Macam tuan-tuan semua malam ni. هنيئاً لكم. Beruntung tuan-tuan semua insyaAllah. أنكم في بيت السكينة. Kerana kita berada dalam rumah yang paling في tenang. في بيت الطمأنينة. Rumah yang amat tenang. في بيت تتعبد فيه الملائكة. Di dalam rumah yang berlaku ibadatnya para malaikat. Fi amnin wa aman. Dalam penuh keamanan. Fi jannah. Di dalam syurga Allah. Fi rawdah min riyadil jannah. Di dalam taman-taman syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadi'an lakum fi masjidikum hadha. Beruntung tuan-tuan pada malam ni. Masjidukum kulluhu unsun wa tuma'nina. Masjid di Sya'alam ni saya kata semuanya tenang belaka. Penuh majlis ilmu. I'rif ni'matallahi alaika fi hadha. Tuan-tuan. Akuilah nikmat Allah kepada kita. Annaka la tajlisu fi amakin lahu. Kerana Allah Ta'ala tak letak kita dekat tempat-tempat yang lara. Wala fi shawari'il fitan. Ataupun di tempat-tempat yang fitnah tak elok. Wala fil maraqis. Ataupun tempat disko. Wala fil khammarat. Ataupun dekat tempat-tempat orang main judi. Wala 'ala mawa'idil qimar. Tempat orang main judi juga. Bal anta fi baitillah. Tetapi Allah memilih kita berada dalam rumah Allah. Intizarus salati 'ibadah. Menunggu waktu sembahyang merupakan ibadat. وَجُلُوسُكَ اعْتِكَافٌ وَالْاِعْتِكَافُ فِي الْمَسْجِدِ عَيْنُ الْعِبَادَةِ. Duduk kita i'tikaf dalam masjid merupakan ibadat pada Allah. هَنِيئًا لَكَ يَا أَخِي. Beruntung kita semua tuan-tuan. كَمَا أَنَّ النَّبِيَّ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ أَظْهَرَ حُبَّهُ لِمُعَاذٍ فَقَالَ يَا مُعَاذ إِنِّي أُحِبُّكَ. Sebagaimana Nabi SAW menyatakan kasih sayang Nabi kepada Mu'az. Ya Mu'az, aku sayang kepada engkau. Beruntung dia. مَعْنَا هَذَا أَيْضًا. Bersama ini tuan-tuan. أَنَّكَ إِنْ تُحِبْ إِنْسَان. إِذَا أَحْبَبْتَ إِنْسَان. Apabila kita menyayangi seseorang.
فأنت تطلب منه الخير أم الشر؟ Kita minta orang tu benda yang baik atau benda yang tak baik. لماذا لا تدعون أقرباءكم وتدعون أهلكم إلى بيوت الله؟ Kita kenapa tak ajak adik-beradik kita, isteri kita kepada rumah Allah Subhanahu wa Taala? النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Nabi bersabda tidak beriman kamu sehingga kamu menyayangi saudara kamu sebagaimana kamu menyayangi diri kamu sendiri. تريد فقط أنت أن تكون في الجنة وصديقك لا تسأل عنه. Kadang-kadang kita ni tuan-tuan kita nak masuk syurga seorang aja yang lain biar masuk neraka habis. أنت عندما تقتدي بنبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم فتقول لشخص ما إني أحبك. Nabi ajar kita tuan-tuan, kalau kita sayang pada orang, kita kata apa kat dia? Inni uhibbu, aku sayang. Kama qala al-Mustafa li sayyidina Muaz. Sebagaimana Nabi kata kepada Sayyidina Muaz, fa anta kull man tuhib ta'muruhu bil khair. Kita bila sayang pada orang, kita suruh orang tu buat baik tuan-tuan. Kull man tuhib ta'khudh bi yadihi ila al khair. Kita sayang pada seseorang, bawa dia pergi ke masjid. Kull man tuhib tansahuhu bil khair. Apabila kita sayang pada satu orang, nasihat dia benda yang baik. ماذا قدم النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا معاذ ثمرة هذا الحب. Apa yang Nabi sebutkan kepada Muaz nanti tuan-tuan merupakan hasil daripada sayang Nabi kepada Muaz. Allahumma qala lahu qul Allahumma. Wahai Muaz, sebutlah benda ni. A'inni, ya Allah bantulah aku. Ala ذكرك. Untuk mengingati engkau ya Allah. قال أهل الجنة عندما يكونون في الجنة. Ahli syurga tuan-tuan apabila mereka masuk dalam syurga. لا يندمون على شيء. Mereka tak akan menyesal. إلا على شيء واحد. Kecuali atas satu perkara sahaja. أهل الجنة. Ini orang kat syurga tuan-tuan. على نفس شهيق وزفير. خرج ولم يذكر الله فيه. Mereka menyesal satu je. Apa dia tuan-tuan? Mereka menyesal ketika di atas dunia, ketika mereka menarik nafas, menghembus nafas, mereka tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Menyesal sungguh besok. في كل احوالك لابد من ذكر الله. Sebab tu setiap keadaan kita kena banyak zikir Allah. كل حركة تتحركها لابد من ذكر الله. Segala pergerakan kita jangan tinggal zikir Allah. ذكر الله عدتك وسلاحك. Zikrullah merupakan senjata utama kita. Tahsinuk wa himayatuk, memelihara kita semua tuan-tuan. Wa syukrik, dan berterima kasih kepada engkau ya Allah. Al-mu'min fi kul halatu yashkurullah. Orang Islam dalam apa keadaan sekalipun berterima kasih kepada Allah. Rabbuk rabbukum la in syakartum la azidannakum. Dan ketika mana Allah berfirman la in syakartum la azidannakum, kalau kamu bersyukur kepada aku akan nambah lagi kepada kamu. Jika anta syakarta Allah alhamdulillah alhamdulillah syukrulillah syukrulillah Allah yazidukum ni'am. Apabila kita berterima kasih pada Allah, kita kata alhamdulillah syukrulillah, Allah akan tambah lagi nikmat pada kita. Wa tatlub min Allah husnul ibadah, dan kita minta apa dia? Berbuat ibadat dengan terbaik. An tuaddi as-salah kamila bi tuma'ninatiha, kita sembahyang dengan sempurna dengan tuma'ninahnya. An tasum ramadan siyaman sahihan kamila, puasa ramadan dengan puasa yang sempurna. An tahujjal bait hajjan kamilan sahiha, kita melakukan haji dengan sempurna. Wa kadhalik indama taqra al-quran wa indama tadhkur Allah, begitulah ketika kita baca al-quran. Kullu a'malika min qalbik, semua amalan kita tuan-tuan daripada benak hati kita. Allahumma akrimna bihubbik, ya Allah muliakan kami dengan sayang kepada engkau. Wa hubbi nabiyyik, dan menyayangi nabi engkau. Wa hubbi amalin salihin yuqarribuna ila hubbik, dan amalan yang boleh mendekatkan diri kami kepada engkau ya Allah. Allahumma taqabbal minna, ya Allah terimalah kami. Allahumma a'tina su'lana, ya Allah berikanlah hajat-hajat kami. Allahumma ighfir dhunubana, ya Allah ampunkan dosa kami. Allahumma kaffir khathiatina, ya Allah maafkan segala kesilapan kami. Allahumma qdi duyunana, ya Allah selesaikan hutang-hutang kami. Allahumma wassi' alaina fi arzaqina, ya Allah murahkan luaskan rezeki kami. Allahumma ansuril muslimina almustad'afin, ya Allah bantulah orang Islam yang lemah. Fi masyariqil ardi wa magharibiha, di timur dan baratnya. Ya rabbal alamin, ya Allah ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, fi kulli makanin minal ard. Amin ya Allah ya Allah. Amin. Rabbana taqabbal minna bi asrar al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
bincang, orang study tentang generasi Alpha, generasi Beta, generasi Charlie. Generasi Alpha, Beta, Charlie adalah anak daripada Gen X, Y kahwin, Y Z.